0107 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00 09 00
akan itu mundur. Ya, lengkapi 10. Ya, sabar Bapak, kita tunggu apa-apa dari juri. Ya, ready? Ya, 10 orang Bapak. 10 orang. Ya. Sudah? Ready? Jadi pakai sarungnya Bapak, sudah bagus? Juri? Saya akan hitung mundur. 3, 2, 1. Beda 5-6, berarti lebih 1. Lebih 10. Lihatin, jangan sampai ada yang nambah. Pol air lima, buat siapa? Pol air yang pertama 0000047 0000047 lanjut 0000130 0000130 lanjut 0000. Ayo bang. Oke, sekarang dipotong. Bapak jatuhnya. Kosong, lanjut 0000. Ayo Bu, persiapan bagaimana? Ya, sebelum tarik tambang untuk persiapan pernapasan kita ajak penyaksikan dulu penampilan dari Blue Sansa.